Tapi petang ni kita santai-santai je. Ya? Santai-santai tentang kunci keluarga bahagia. Ya? Pembinaan keluarga bahagia ini dimulai dengan tujuan pernikahan. ya? Eh? Tujuan, pernik tujuan pernikahan iaitu untuk mencapai ketenangan dan kebahagiaan. Tak ada orang kahwin sebab nak kusut. Tak ada orang kahwin sebab nak gaduh. Aku ni tak sabar nak gaduh dengan dia ni. Aku ni kalau kahwin dapat sehari dua cerai dah ni. Tak. Kebanyakannya kahwin memang kalau boleh nak bahagia selama-lamanya. Kalau boleh. Sampai ke akhir hayat. Tak ada pun yang datang tu doa kan. Aku doakan kau bahagia sebulan dua. Tak ada. Aku doakan kau bahagia sepuluh tahun je. Aku doakan kau bahagia Dua ha, minggu je Tak ada Semua doa kan Semoga berbahagia Hingga ke hari ayat Hingga ke anak cucu lah Macam mana lah. Dan Semua doa kan berpanjangan Dan Kalau kita tengok Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala beritahu apa Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'alal waja'ala bainakum mawaddata wa rahmah Inna fi zalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Subhanallahu Al Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah dia menjadikan, menciptakan untuk kamu isteri-isteri dari jenismu sendiri. Ha, maknanya pasangan tu memang dah daripada jenis kita dah. Tak ada orang balik daripada zoo menong teringat dekat kuda belang tu. Tak ada. Dia balik daripada tu. Rindu pula tengok biawak tu. Tak ada. Tak ada. Memang dah jenis kita dah. Kan? Selera kita dah. Supaya kamu merasa cenderung dan tenteram kepadanya. tu yang sakinah. Dan dijadikan antara mu rasa kasih dan sayang. mawaddah dan tawar rahmah. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berfikir. Dengan mawaddah kasih sayang untuk memenuhi syahwat. Suami isteri akan melahirkan dan mengembangkan zuriat keturunan manusia. Seterusnya timbullah pula rahmah. Iaitu rasa kasih sayang murni yang tumbuh dari jiwa yang paling dalam. Oh macam drama. Eh? Jiwa yang paling dalam Yang tak dapat nak digambarkan dengan kata-kata. Kan? Sehingga suami isteri merasakan kebahagiaan yang tidak bertepi. Apapun Nabi ajar dah. Dalam kita nak membina rumah tangga ada garis panduan dah bagi dah. Pertama-tamanya kenapa kahwin? Tanya kenapa nak kahwin? Imam biasa dia tanya, kenapa kamu nak kahwin ni? Mak ayah bising. Kenapa nak kahwin? Saya dah tak tahan tengok perempuan ni dah. Dia kata, la ilaha illallah tahu betul. Dia kata, kenapa nak kahwin? Eh, duit dah cukup kahwin lah. Dia kata. Kenapa nak kahwin? Kawan-kawan saya habis kahwin dah, imam. Tinggal saya je belum. Sebab kawan-kawan kahwin. Kenapa kahwin? Mak saya hari-hari bising. Bila nak kahwin? Bila nak kahwin? Ha, saya kahwin lah. Susah kan? Susah betul nak jumpa yang betul-betul ni. -betul dan yang paling baik sekali kenapa kamu nak kahwin imam insyaallah saya kahwin ni kerana Allah sebab biasanya yang jawab kahwin kerana Allah ini adalah lelaki yang dah kahwin ah faham ah ha, macam tu dah faham lelaki yang nak kahwin ni yang berani jawab macam tu saya kahwin kerana Allah itu ha, pula masalahnya kan ha, dah berubah dah tapi pentingnya untuk kita memperbetulkan niat. Baru-baru ni kan kita dengar ceramah tentang Maal Hijrah, kan? Pentingnya niat. Inna a'malu bin niat. kan? Innamal a'malu bin niat. Setiap satu amal pekerjaan itu bermula dengan niat. So niat tu perlu diperbetulkan. Berkahwinlah, bina lah rumah tangga kerana Allah. Bukan sebab dah lama kawan, bukan sebab dah kenal hati budi, bukan ada orang dah kenal hati budi sampai kesudah berkawan. Tak kahwin. Tapi kahwin ni kenapa? Kerana Allah. Dan memang dah saling sesuai. Kami nak mengelakkan. Berlakunya perbuatan yang Allah tidak sukai. Maka kami kahwin. Sebelum pada tu, Ada garis panduan yang dah diberikan. Yaitu Nabi ajar. Kalau kamu nak kahwin. Tengoklah empat perkara. Nabi kata. Pertama tengok li jamal liha, tengok kecantikan dia. Tengok lima lihat, tengok harta kekayaan dia, tengok. Yang ketiga tengok li nasabiha atau li hasabiha, tengok keturunan dia. Dan yang keempatnya li diniha, tengok kerana agama dia. Empat-empat ni penting. Pertama, li jamal liha, cantik, penting. Macam mana kalau hari pertama tengok muka pun tak selera. Macam mana? Nak menghadapkan sehari dua. Nak menghadap sepanjang hayat. Kan? Ay, jam tu payah ustaz. Yang cantik tak nak kat saya, dia kata. Kena ingat. Itulah maha kuasa Allah. Allah jadikan manusia ni mata tak sama. Ada orang tengok dia ni lawa, ada orang tengok dia ni tak lawa. Contoh, purist tu, dia nampak ni lawa lawa sangat. Dekat saya biasa-biasa je. Ha, contoh. Contoh. Eh. Mata biasa-biasa. Nampak tak? Yang penting cantik kita. Sudah. Kan? Kedua, tengok harta dia, duit dia. Bukan nak mengerjakan. kan? Paling tidak kita tahu dekat mana kedudukan kita nak jaga dia ni. Yang ketiga, tengok keturunan dia keturunan yang baik-baik bukan tengok dia Jawa ke Minang ke Mende Bugis banyak bukan tengok keturunan yang baik-baik bapaknya imam maknya sazah adik beradiknya hafaz Quran Allah baik kan tapi kalau tak ada semua ni pun paling tidak Nabi kata jagalah agama tengok agama sebab kalau ada agama, muka tak lawa boleh hejas. Hari-hari tonyoh krim. Yang kedut boleh tegang. Gigi ke depan boleh masuk ke dalam. Telinga capang boleh letak seletip. Boleh lekat. Kan? Semua boleh hejas. Muka hitam boleh jadi putih. Yang putih boleh jadi hitam. Sebab dia ada sama dengan bini dia. Dia suka dengan bini dia hitam. Dia pun hitam juga. Berjemur dia. Boleh. Duit tak ada. Jangan risau. Mungkin dengan tingkat ketaatan kepada Allah dan Rasul. Jaga syariat. Allah murahkan rezeki keluarga dia. Mungkin dia keturunan dia bukan yang baik-baik. Bapaknya pencuri. Maknya menipu adik-beradiknya, macam-macam lah. Macam-macam perangai buat pecah rumah, macam-macam. Tapi, bila kita kahwin dengan cara yang betul, niat yang betul, dapat melahirkan keturunan zuriat yang baik-baik. Nampak? Itu sebabnya pentingnya kita melihat daripada aspek agama. Begitu juga, dalam suami isteri ini, hari ini dugaannya tak tak sama macam dulu. Hari ini cabaran dia sangat hebat. Dengan adanya media sosial menyebabkan kita sering kali bertelaga bergaduh. Kenapa? Bila dulu orang bergaduh hanya tengok rumah jiran sebelah saja. Abang, orang sebelah tukar tikar getah. Tikar getah hanya bukan kapet. Tikar getah dia lawa, abang. Tika getah kita lama dah tak tukar. Tolonglah bang, tukarlah. Buat utang. Dulu boleh utang. Kan? Dulu duit pun banyak simpan bawah tika getah. Sejuk duit tu. Ingat tak dulu? Kan? Saya ingat mak saya simpan dalam bawah tika getah. Dulu. Jadi rumah tu nampak mahal bila pakai tika getah tu. Sebab coraknya tu nampak macam style yang mahal-mahal ni -mahal. dulu tapi sekarang orang dah tak tengok dekat situ tayar tinjau sebelah dia tengok dalam Facebook jadi manusia akan terganggu dengan itu ha, Itu sebab hati-hati kadang-kadang kenapa manusia ni tak bahagia ha kan? kenapa manusia ni tak bahagia Bahagia tu apa? Betul ke bahagia tu kaya? Betul ke bahagia tu kaya? Saya tanya. Bahagia tu kaya ke tak semestinya? Ada orang tu kaya duit banyak tapi tak bahagia, menong aja. Kaya duit banyak, hutang pun banyak. Kan? Ha. Ah. Yang datang ni cuma tengok. Kadang-kadang biasa-biasa je. Tapi dalam beg duit dia penuh. Ha, nampak selama-selama je kan. Betul tak? Ada orang macam tu. Itu sebab saya selalu pesan. Jangan sibuk nak kerja kaya. Tapi kejarlah bahagia. Kerana satu hari nanti kita akan sedar. Bukan semua perkara boleh dinilai dengan harganya. Melur untuk Firdaus. Kan? Akhirnya dia sedar. Kan? Melur itulah segala-galanya. Mengenai nangis, nyampah. Kan? Saya tak tengok. Saya tahu tajuk saja. Kan? Kan? Risik pada hati. Oh, tu. Kan? Maknanya bahagia itu juga yang penting. Semua cerita bahagia. Dan bahagia ni bukan melihat kepada apa yang kita ada. Tapi bahagia ni melihatkan kepada sikap kita terhadap apa yang kita ada. Nampak cawan biasa. Kan? Nampak cawan biasa. Tapi kalau dimanfaatkan, maka dia tentu ada nilainya. Contoh. Kalau gelas mahal, Kan? Berpuluh ribu. Tapi dalam tak ada air. Buat apa tengok je lah. Betul tak? Maknanya cara kita ni. Sampai suming-suming cawan tu pakai lagi. Sebab apa? Bermakna. Ha. Isteri tu. Muka tak adalah lawa sangat. Tapi bila dia masak lah. Ilaha ilallah. Sampai ke siku jilat sedapnya. Ya Allah. Apa ikan mula dia masak? Sedap betul. Apa binatang ini goreng ni? Sedap. Hmm. Kambing goreng sedap. Ikan goreng sedap. Semua ni goreng ni. Sedap betul. Dia masak goreng bawang nak Masuk bawang sikit. Oh lah Allah goreng kunyit. Yang oh, Allah sedap. Contoh-contoh. Hmm. Hmm. Itulah keadaannya. Nak bagi gambaran.